salam sejahtera. Saya Fatimah Tahira binti Tajil dari Sekolah Kebangsaan Kuala Luaran akan menyampaikan sebuah cerita rakyat yang jauh di negeri Sarawak, yaitu Puteri Satu Bong dan Puteri Sejinjang. Puteri Satu Bong, Puteri Sejinjang, menjaga gunung negeri Sarawak. Manisnya si ada dapatin lawan, anak tak dewa turut kayangan. Puteri Satu Bong dan Puteri Sejinjang ialah dua orang puteri dewa kayangan yang mempunyai paras rupa dan kecantikan yang tidak tolak baliknya ketika itu. Siapa saja yang memandang pasti akan terpikat. Walaupun ketinggian tubuh mereka hanyalah sederhana, tetapi suara mereka cukup merdu seperti seruling bambu. Kehidupan Puteri Satu Bong dan Puteri Sejinjang amat mesra sekali. Mereka diibaratkan adik-beradik kembar. Senyuman dan kegembiraan sentiasa bermain di bibir. Bergurau dan bersenda tidak lekang daripada keduanya. Mereka sentiasa sepakat dan sekata. Demikianlah kehidupan yang mereka lalui setiap hari. Sejinjang, selepas selesainya kerja kita berdua ini, kita bermain-main. Mahu? Tanya Puteri Satu Bong kepada Puteri Sejinjang yang asyik menumbuk padi. Baiklah, tapi kita mau main apa ya? Balas Puteri Sejinjang. Kita main serot-serot di taman bunga di halaman sana. Lepas itu, kita petik bunga-bunga yang telah mekar di taman. Iyalah Satu Bong, sudah lama juga kita tidak memetik bunga-bunga di taman sana. Menantikan saat itu, kedua-duanya meneruskan pekerjaan masing-masing hingga selesai. Pada suatu hari, ketika Puteri Satu Bong leka menenun kain dan Puteri Sejinjang asyik menumbuk padi, berbual-buallah mereka tentang kecantikan diri masing-masing. Mereka memuji-muji akan kelebihan diri sendiri. Sejinjang, kau lihat tak diri aku yang serba tidak cacat ini? Dengan duduk menenun seperti ini, aku dapat menjaga kerampingan pinggangku ini. Aku pasti suatu hari nanti, bila anak raja sampai kemari, dia akan lemar dan mengahwini aku. Aduh, betapa bahagianya di saat itu Sejinjang. Tanya Satu Bong kepada Sejinjang yang asyik menumbuk padi. Puteri Satu Bong terus memuji-muji akan kecantikan dirinya. Bila aku sudah diam di sana nanti, tentunya dayang-dayang akan mengelilingi aku sambil menyikat-nyikat rambutku yang mengurai ini. Nanti mereka akan berkata, inilah anak dewa kayangan yang paling cantik pernah mereka temui. Saat itu, akulah tuan putri yang paling cantik di dunia ini. Puteri Sejinjang yang asyik menumbuk padi mulai merasa marah dan cuba menentang kata-kata Puteri Satu Bong yang menganggap dirinya sahajalah yang paling cantik. Puteri Sejinjang menyatakan dirinya yang paling cantik dan rupawan. Kecantikannya mengalahi para siswa Puteri Satu Bong. Tidakkah kau tahu Satu Bong? Dengan cara berdiri menumbuk padi begini, menjadikan tubuhku ini kuat dan tegap, subur menawan, leher juga jenjang, betis bagaikan gunting padi. Dengan cara berdiri menumbuk padi ini juga, jari jemariku halus dan lenganku serasa tegap. Daripada engkau yang asyik duduk menenun kain, entah nanti engkau cepat pula rebah ke bumi. Takut pula anak raja itu melamar aku dahulu. Balas Puteri Sejinjang. Mendengar kata-kata Puteri Sejinjang, Puteri Satu Bong enggan mengalah. Puteri Sejinjang pantang menyerah. Akhirnya, pertukaran antara Puteri Satu Bong dan Puteri Sejinjang semakin hangat. Sejinjang, kalau asyik pegang antan, jangan harap betis kau akan jadi gunting padi. Takut lemah dan berisi. Di antan itu juga lah jari jemari kau tuh lesat dan kasar. Tidak seperti jari jemariku ini yang halus serta runcing, kata Puteri Satu Bong dengan bangga.
Dengan perasaan penuh dendam dan dengan amat marah, Putri Sejenjang hilang sabar. Lalu menyerang Putri Santubong dengan antan di tangan. Ayunan antan Putri Sejenjang amat kuat dan cepat. Lalu terkenalah ke pipi Putri Santubong yang sedang duduk menenun. Aduh! Putri Santubong menjerit kesakitan. Putri Santubong bertambah marah. Putri Santubong juga tidak berdiam diri. Lantas menikam Putri Sejenjang dengan batang belidah yang ada dalam genggamannya. Tikaman itu tepat ke arah kepala Putri Sejenjang dan menembusinya. Ah! Putri Sejenjang menjerit kesakitan akibat kesakitan tikaman tersebut. Berakhirlah sebuah persahabatan dan persaudaraan yang telah dijalin oleh mereka selama ini. Kononnya, akibat pergaduhan dan ayunan antan Putri Sejenjang yang terkena ke pipi Putri Santubong menyebabkan Gunung Santubong terpecah menjadi dua, seperti yang dilihat pada hari ini. Demikian juga, tikaman batang belidah oleh Putri Santubong mengenai tepat ke arah kepala Putri Sejenjang menyebabkan Bukit Sejenjang terpecah bertaburan menjadi pulau-pulau kecil berhampiran Gunung Santubong. Kisah sedih di antara Putri Santubong dan Putri Sejenjang ini menjadi kenangan dan ingatan rakyat Sarawak. Maka lahirlah legenda dari Putri Santubong dan Putri Sejenjang. Kawan-kawan, pengajaran dari cerita ini ialah